Sektor pertanian adalah sektor penting bagi negara Brunei Darussalam dan akan terus berkembang sebagai salah satu sektor yang menyumbang kepada ekonomi negara. Pengusaha tani adalah penggerak dalam industri pertanian sebagai satu peluang pekerjaan. Kejayaan mereka dalam menghasilkan produk-produk tanaman seperti sayur-sayuran dan buah-buahan. Hasil tanaman sayur-sayuran dan buah-buahan dijual di pasar dan di tamu-tamu. Bidang pertanian bukan saja fokus kepada bertani secara konvensional. Malah, pertanian menjurus kepada kaedah tanaman hidroponik yang juga menjadi pilihan kepada pengusaha tani. Hidroponik adalah suatu kata yang berasal dari bahasa Yunani, yakni hydro yang bererti air dan juga ponos yang bererti bekerja dengan air. Teknik ini bekerja dengan tidak ditanam di atas tanah, melainkan menggunakan bantuan dari air. Kaedah tanaman hidroponik lebih mudah diusahakan. Ianya bukan sahaja mesra alam, malah menghasilkan produk pertanian yang segar dan selamat untuk pengguna. Salah satu tanaman hidroponik ialah daun salad. Penanaman daun salad adalah salah satu pilihan yang menarik untuk diusahakan. Minat dalam menceburi penanaman daun salad memberikan peluang untuk diusahakan secara komersial. Dokumentari kali ini membawakan Auda untuk menelusuri tanaman hidroponik yang berskala besar. Tanaman hidroponik ini terletak di Kampung Masin, daerah Brunei dan Muara. Suasana pagi menuju ke kawasan pertanian di Kampung Masin. Di sini pemandangan pagi begitu indah. Melihat ladang tani yang menanam berbagai jenis tanaman seperti pisang, jagung dan sebagainya. Kawasan seluas 5 ekar ini mengusahakan tanaman daun salad secara hidroponik. Tanaman hidroponik ini diusahakan oleh Haji Malik bin Awang Haji dan Cak Chai A. Montap. Alhamdulillah, kami bermula pada tahun 2020 setelah kami diberi tapak ini oleh pihak pertanian. Kami ada membuat planning untuk buat hidroponik secara styrofoam. Kami diberi ini adalah keluasannya 2 hektar, itu bersamaan dengan 5 ekar. Sejauh ini kami hanya menggunakan kapasiti yang ada dalam lebih setengah ekar. Dari dulu kami pun pihak kami pun memang hidroponik salad ini. Jadi memang untuk mengadakan greenhouse yang sesuai. Setelah melihat dengan keadaan tanah tapak ini, jadi kami membuat sedikit perubahan. Maksudnya dengan cara menimbuk dulu, pembersihan tanah terus menimbuk dan baru kami set up greenhouse ini. The hydroponic is good because you can tanam anytime. Have hujan, panas, you can tanam. If you tanam on the outdoor, the soil like that, when you harvest take already, you want to process the soil. If that time have hujan like this, you cannot process the soil. We open and clean the table already, we can tanam.
That's when you can make the many cycle. And then you can estimate the one table like this can how many the income lah, or the one box, or how many kilogram you can estimate. Everybody can tanam. You bring the nursery, you pokok, you tanam sudah. But important you maintenance. Everybody tanam really don't know the maintenance. Penglibatan mereka yang memiliki semangat untuk membina usaha sendiri dan berdaya tahan untuk menghasilkan daun salad yang mendapat sambutan dari orang ramai. Daun salad ini sebenarnya kalau ikut daripada market memang agak susah kita mendapatkan kecuali daripada import. Jadi setelah berbincang dengan rakan kongsi, adakah dulu sesuai untuk tani tanam di sini? Setelah membuat kajian dengan skala kecil, alhamdulillah ia memang sukses dengan secara hidroponik lah. Satu daripadanya adalah market price atau dua encourage untuk kami untuk menanam hidroponik salad inilah. Budidaya tanaman dengan teknik hidroponik menggunakan kawasan yang luas untuk menghasilkan kuantiti yang banyak bagi memenuhi pasaran. Sistem digunakan table hidroponik dengan menggunakan styrofoam. Dipanggilnya, kalau kami memang panggilan table hidroponik menggunakan styrofoam. Dia boleh diguna berulang kali. Memanglah setelah habis kita akan buat pencucian dulu, bersihan, jamur. Kalau ia sudah cukup dengan daunnya baru akan digunakan balik. Sebenarnya satu daripadanya memudahkan penyelenggaraan. Maksudnya itu penyiraman, pembersihan, dan lagi pun ia akan mengurangkan humidity, itu keadaan cuaca, penyesuaian cuaca kita di sini. Kalau kita ni menggunakan cara lain, mungkin boleh. Tapi cuma akan menggunakan tenaga kerja yang lebih dan masa akan durasinya tu akan lebih sedikit daripada kami lah. Pengalirannya mesti sentiasa. Kami akan menggunakan satu pump khas untuk untuk pengaliran recycle airnya. Proses menanam daun salad bermula dari semayan. Semayan perlu dilakukan sebelum dipindahkan ke sistem hidroponik. Asas utama semayan adalah biji benih salad, span iaitu media tanaman dan styrofoam. Daripada biji benih, ia akan disamai dalam proses seminggu, baru akan ditransfer ke styrofoam yang begini. Ini baru dalam seminggu. Habis itu setelah 2 minggu akan diganti lagi, ditukar kepada yang lain lagi styrofoam untuk maksudnya pindah sebelum dihabis. Ia akan dihabis setelah mencapai 45 hari. Satu, memang target kami. Kedua, dengan melihat fisik daun itu, ia sudah mengambang dan ini ada standar juga. Pertama kita ni melihat dengan daunnya ni sudah boleh kita dipikirkan yang memang ia memang sesuai untuk diharvest dan dikonsumsi. Tanaman daun salad yang ditanam mempunyai 2 jenis, iaitu green coral dan red coral. Daun salad atau nama sainsnya Lactuca sativa. Ianya kaya dengan zat besi, kalsium, fosforus, sodium, potasium, vitamin A dan C, magnesium dan sebagainya. Kegunaan daun salad sering digunakan dalam makanan cepat saji seperti burger. Daun salad juga menjadi pilihan dalam menu sihat. Kombinasi salad dengan bahan-bahan yang lain menepati cita rasa dalam sajian makanan.
Daun salad sesuai dipetik setelah mencapai 45 hari. Struktur daun salad yang semakin besar, berwarna kehijauan, segar dan bersih merupakan aspek utama dalam menjaga kualiti daun salad. Untuk menjaga kualiti memang diutamakan adalah kebersihan dulu. Tanpa kebersihan, ia akan efek kepada daun salad itu juga. Jadi sentiasa di-maintain pemberian bajanya, itu makanannya, baja, supaya ia akan memenuhi target kami 45 hari. Baru diambil packing dan ia akan, moto kami memang kepuasan pelanggan itu harus dijaga. Di waktu pagi, pekerja-pekerja memetik daun salad. Lazimnya daun salad yang dipetik bersama akarnya supaya memanjangkan jangka hayat salad tersebut dari cepat rosak. Daun-daun salad yang sudah dipetik perlu dibersihkan dahulu. Mereka memasukkan daun-daun salad ke tempat kotak khas. Pekerja-pekerja sudah biasa melakukan pembungkusan daun salad sehingga mencapai kira-kira lebih 400 kotak. Salad ini diambil adalah waktu pagi sebelum di packaging. Dia memang sesuai waktu pagi. Dengan pagi itu ada kesegaran di sana ada. Sebelum di packaging, kami akan mengambil salad-salad ini, itu dihimpunkan dulu. Kami akan membuat grade. Supaya ada yang kadang-kadang tidak sesuai untuk dimarket, memang ditepikan dulu. Dan yang kesesuaian itu memang terus di-packing dengan packing khas lah, plastiknya. Kami akan mengira dalam packing, usually dalam 350 ke 400 packing lah sehari. Dan ada musim akan lebih daripada itu. Distributor kami, memang kami akan membekalkan kepada supermarket yang ada di negara kita ni. Ada beberapa buah lah supermarket dia. Daun salad yang sudah dikemas di dalam kotak khas terus disimpan di dalam beberapa kotak besar. Pekerja-pekerja akan memastikan jumlah daun-daun salad menepati kuantiti untuk dijual ke pasaraya. Setelah itu dihantar ke pasaraya-pasaraya untuk dijual kepada orang ramai. Pekerja yang sampai di pasaraya terus menghantar kotak-kotak daun salad ke tempat yang disediakan. Di pasaraya ini tersusun kotak-kotak daun salad untuk dijual. Daun salad yang dijual mempunyai kesegaran dari segi daunnya. Pada waktu pagi juga, pekerja-pekerja melakukan pemindahan semaian bagi proses pembesaran daun salad. Daun-daun salad disusun ke beberapa styrofoam.
Penggunaan styrofoam ini untuk menghasilkan daun-daun salad dengan kuantiti yang banyak. Tanaman hidroponik merupakan berkebun tanpa menggunakan tanah. Hal yang perlu diperhatikan bagi tanaman hidroponik adalah air. Air sentiasa terus mengalir dengan menggunakan pam air. Justru, tanaman tidak perlu disiram kerana tanaman sentiasa dibekalkan dengan air dan nutrien. Di sini pekerja meletakkan air yang disatukan dengan baja AB mengikut kadar yang tertentu. Di kawasan tanaman hidroponik ini disediakan air pancutan yang direka khas. Air akan membasahi setiap daun-daun salad agar sentiasa segar dan mekar. Daun-daun salad juga dilindungi dari cahaya matahari dengan menggunakan net. Important in the temperature. If temperature is not too hot, around 24 Celsius degree like that, it's very good. This one that when very hot like this, in the very hot and dry, the moisture not enough. How many percentage the moisture in the air? I open the space for the hail. That's one. And then if you go anywhere, you see a lot in the Brunei, the greenhouse. He had the net or the coast, the greenhouse like that. But inside very hot. Bagi Haji Malik, untuk menjayakan tanaman ini perlu mempunyai kepimpinan yang baik dan suasana kawasan yang bersih. Satu, memang perlukan satu leader yang baik selain daripada baja. Kerana kalau tanpa leader baik, kita ni tidak akan sukses. Selain daripada itu juga, environment, maksudnya kawasan. Kawasan haruslah bersih dengan supaya tidak ada dijangkiti oleh beberapa jangkitan yang tidak dikenal adalah makhluk perosak. Di kawasan tanaman hidroponik juga terdapat pokok limau, terung dan bunga-bunga. Perancangan beliau untuk mengembangluaskan lagi produk-produk lain dari hasil tanaman hidroponik untuk memenuhi pasaran masa kini. Sementara ini memang kami fokus untuk hidroponik. InsyaAllah kami akan membuat lagi yang lain di sebelah sana. Itu sedang dalam proses untuk menanam basil, basilit, daun ketumbar, daun sop dan daun bawang. Dan insyaAllah kami pun akan memfokus kepada tanaman asparagus. Dari usaha tani ini telah memberi peluang kepada mereka untuk terus berusaha gigih mencapai impian dan meraih kejayaan dalam tanaman hidroponik. Bila melihat kesuburan hidroponik ini dan juga sambutan yang menggalakkan, alhamdulillah, rasa hati untuk menambah itu sentiasa ada dan sentiasa kuatlah untuk berkecimpung dengan hidroponik. Kita kalau boleh memang digalakkanlah anak-anak muda sekarang ini, kalau ada kesesuaian dengan kehendak mereka tu, buatlah, jangan takut saingan.